Assalamualaikum, salam sejahtera. Nama saya Muhammad Khairul Asmawi daripada Isuzu Malaysia Sdn Bhd LCV Training Department. Seperti yang anda lihat, kita ada D-Max X-Train di sini. Jadi hari ini saya akan menerangkan serba sedikit berkenaan features-features yang terdapat pada D-Max X-Train. Tanpa kita melengahkan masa lagi, kita mulakan. Jom. Pada video kali ini, saya hendak menerangkan berkenaan dengan auto-dimming rearview mirror. Apa fungsi auto-dimming rearview mirror? Ia membantu anda semasa pemanduan malam jika lampu kenderaan di belakang anda terlalu terang dan menyilaukan anda. Apa fungsi auto-dimming rearview mirror? Ia akan mengurangkan silauan dan memudahkan anda semasa memandu di waktu malam. Ini adalah contoh yang anda dapat lihat pada cermin pandang belakang bila mana auto dimming rearview mirror akan berfungsi. Seperti yang anda lihat, secara automatik ia akan mengurangkan silauan kepada anda. Sekian penerangan saya berkenaan dengan auto dimming rearview mirror. Sekian, terima kasih. Breaking boundaries. The all-new Isuzu D-Max.